It's already 2016, bro. Jante! Make more videos. Wishing all a happy new year, yo. This video's already planned about a week ago. Hi guys, we are from Lepak Vines. We are from Karu and Demoko Vines. And we would like to wish everyone a happy new year and have a great new year ahead. And do support your local Viners. Happy new year! Okay, we received a complaint here about someone dealing drugs, so we're gonna investigate. Okay, see? They are both dealing something, so we're gonna ask them what they're doing. Hey guys, what's the big deal? What's going on? Are you free? Okay, we have caught one of them, so we're gonna catch the other one, so. An all new episode. The season premiere begins tonight. We have received another complaint about the drug deal. So we suspect that the guy is the one from last season who ran away. So we are trying to catch him now. So let's make a move. To the scene. Okay, we spotted them. Okay. Hey, bro, I've been looking for you for some time, you know. Then what you want now? Huh? No, what you want? Stand back. No, no, now what you want? Stand back. Stand back. Oh. Okay, another successful drug bust, but eventually the guy ran away again, so we'll try to catch him next season. Bad boys, what you gonna do? Aku sekarang mau pergi doktor ni, aku jangan semua rapat siul. Ui, siap buknya. Alamak, apa siap nasib? Alamak, problem. Alamak, bubuk pula habis. Nasib pula. Alamak, betul ni. Bad luck lah. Susah ni. Encik, aku pula. Alamak. Itu korang kan? Kejadian dengan dia. Hey guys, how's job? Alamak, aku handphone jatuh kat alam. Habis semua lagi. Problem je. Barang tu juga lah. Kau tengok ada ni. Sedikit. Apa yang dengar ni? Sampah masyarakat betul. Eh bro, kurang salah faham bro. Eh, relax bro. Alamak, masuk Johor eh? Habis balik dia? Besok? Alamak, orang tak buat kunci rumah saya kena. Tak tidur mana eh? Okey, tak apa-apa. Okey. Alamak, di mana ni malam ni? Alamak, hujan lagi. Sejuk tu. Tidur sini pun boleh lah. Kita nak buat kan tidur baik. Nak baca baik. Wah, syok lah. Dia cukup lah kan? Dia lagi. Dapat kebagus dia buat vine, sekarang buat gini juga. Tak ada barang lagi lain bro. Ini semua barang tu juga. Ini dah beli hijau ni, kau faham ni. Shop lain tak datang lah, tak dapat lah tu. Alamak. Eh bro. Eh lama, tak nak hati. Eh bro, beli tidur orang korang tak? Kau pergi dulu lah bro. Eh dah, nanti kita buat terbabit lah. Eh lama, kau faham tu. Aku rasa di suite lah. Mungkin di suite lah. Di suite dia keluar dengan Bendy lah. Tahu?
Aku malas nak isi surat. Sikit je. Eh, ni kopi tak bawa apa tau. Ingat tak bawa apa tau? Tak ada lah, aku busy lah, ada keluar lagi dengan family dia. Jadi aku rasa tak boleh bawa korang. Eh, dia call lah. Eh, aku miss dia. Aku call, apa? Kita jumpa korang lah eh. Eh, selamat, selamat. Eh, ini macam kuih. Luar. Handphone tak boleh tak apa minyak ni. Betul ni. Tadi macam tengok call. Tapi kau ke mana sah? Tadi aku nak pergi jumpa dia lepak kali lah. Ambil angin sekejap lah. Aku nak ambil angin sekejap. Ya, kan kan? Ya, kan kan? Dia mana dia si motor siu dia pakai helmet? Oh ya, dia tak kisi motor dia eh? Tu lah. Dia masih dengan perempuan dia tak ni eh? Tak tu lah. Ni macam kalau dia seorang pun tak apa. Kau try call dia. Try ajak dia. Kau ajak. Hello? Haa, tu dah. Haa, hello. Yes. Haa, itu dah. Besok kena join kita tak pergi makan-makan. Kapal-kapal. Haa, kalau kau masih dengan perempuan kau lah. Kau datang. Kalau kau seorang, kau tak kisah kau datang je lah. Haa, besok. Oh, kau keluarkan kapal eh? Alamak, aku tak, aku spend dengan time dengan mata ibar aku lah. Julie, ha. Aku bawa kenangan dengan dia. Ni aku nak besok keluarkan dia lah. Ha. Korang goit lah, korang goit. Julie ke apa? Okay, tak apa bro. Ni kau take my time, kau relax. Apa, nanti one day kau kena kenangan kita, okay? Okay, bro. Okay, kau take care, take care. Okay, bye. Bye. Mata ya? Kau ada 2 sen? Aku mana main duit? Shading tu aku semua duit besar. 50, 10, 100 ribu. Kenapa apa? Disember ni lah, tengah simpan duit lah ni. InsyaAllah. Kata dia jumpa korang ya? Tak sawah makan nasi minyak. Okay, okay. Problem, korang nasi jemput ni. What? I'm too nice? Sazat, eh, sabu. Sazat, okey tak? Dia tak faham ya? Okay. You want play together or you want separate? Separate lah. Ha? Separate lah? Ya. Eh, never mind lah. Use my money. Belanja lah. It's okay. He belanja take some more lah. Belanja, you know?
Take sama lah. Eh. Ya. Eh, baru baru. Eh, this one like very nice eh. I take this one lah. I want to buy this one lah. Dah ada 100 plus already lah. You cukup money or not? Emang nanti he pay one. Ah, he pay one lah. Ni belanja lah. Belanja lah. Okay, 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 okay. Bye. Thank you lah. Okay. Sikat, kau ada sikat? Dia punya sikat? Sikat? Haa. Kau tak buat sikat lah. Tak ada ya? Oh. Eh, kau nak sikat apa? Eh, aku ada sikat. Eh, macam kau ada sikat? Kau ada rambut saya botak pun. Kau tengok lah, Matt. Kau hantar aku pergi sterilize. Sekarang aku tak boleh buat apa-apa lagi tau. Aku tak boleh enjoy. Dahlah, cinta. Aku pun tak boleh buat apa lagi. Aku macam kau juga. Apa maksud kau, say? Betul, cinta. Kau tengok. Aku mau sterilize. Dah bawa patron, kau tak mau bantai orang pula. Okay, okay. No problem. Alright lah. And I miss you. Ting ting ting. Like a desert miss the rain. Sing a minarim. Musibut minarim eh.